かかってきたまえ。 Round 1 Fight。Round 7. Fight.
Round 8. Fight. KO. You win. Gotcha. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Great. Round 4. Fight. KO. Round 5. Fight. KO.
Round 6. Fight. Round 7. Fight. KO. Round 8. Fight. Perfect. Final round. Fight. KO. You win. Yeah. お別れだ。 KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Yeah.
KO. Round 4. Fight. Perfect. Round 5. Fight. Round 6. Fight. Round 7. Fight. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Yeah.
るかな。KO Round 5 Fight KO Round 6 Fight KO Round 2 Fight KO Round 3 Fight Come on Great. Round 4. Fight. KO Round 5 Fight KO Round 6 Fight Yeah.
戦いはもっとエレガントなものだ。